Hello. Kaya we oh 7-Eleven tao mana. Okay. Sebelah kita upload juga. After that okay. Apa nak kasih? Orang Jepang ni tak lah. Coba aku aja lah. Sushi ya. Oh, sabar juga. Tak apa lagi rumah. Supi. Iya, tera wasabi na orang Belanda. Oh, bawa. Oh, no, sisa lah. Bina. Wah. Nak usah ada cek pun. Ada sushi. Liso. Nang kau aja lah mula. Wasabi mah. Wasabi. Ada cek. Ay, luci. Wasabi. Sana mana? Oh. Garu bro. Yo over. Ada wira lah. Bena. Pamau deh ni bena. Pamalu ni. Tamu mimi dah non me fikir lah ya. Itu kan punya kita tekol ya pak. Tua kita ni lah. Nggak nggak. Saya dah. Temu orang no mi ni no suai nama. Macamnya. Spicy wings, hot wings. Macamnya. Tôm nhá mà cũng ngon. Tao là bao lắm nhà họ chỉ cái này nó xay kẹo em bưởi họ là em chỉ nó về. Nè, nó nè, sáu mày. Cái này bảo lắm. Mi hai liền luôn hai ô bít. Mình sao không? Cái lò em. Cái gì đó hết. No weird, okay. Hả? Chết. Chicken. Nhân nên tự tapi dah nyala. Ibu ini dah pernah kali ya? Kita yang dah share. Kita lokal tu, ya jo belau. Ibu ni dah belau tu, kita beli mana lah. Aku dah nunggu je bayar lagi kita beli mana orang yang ada. Dia kahama semua so apa? Hebora. Hebora. Lagi tu kau biar kacau thola deh, you panan lokal je lah. No. Apa nak sushi lah? Sushi lah. Kata lah. Ni kau. Nama mana? Cuy. Ada kelak. Pak. Ini kali cuy, dua tu kali cuy. Pokoknya cuy. Kayaknya thor tu bule deh. Oh, wasabi. Nó ra từ lúc là. Ada wasabi dulu. Mới à? Thôi, đúng rồi. Lucu dulu. Ya.
Dua kali berapa lama? Hah? Kau bicara. Apa?